Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Hari ini mahkamah terus bersidang di Putrajaya Untuk mendengar hujahan hari yang ke-6 Masih lagi hujahan pihak pembelaan Di akhir kes pembelaan Dalam kes 1MDB melibatkan Datuk Seri Najib Razak Hari ini peguam bela-peguam bela Datuk Seri Najib Yang diketuai oleh Datuk Tan Sri Muhammad Syafiq Abdullah Menghujahkan dua perkara penting yang pertama berkenaan dengan pertuduhan-pertuduhan di bawah Akta Pengubahan Wang Haram ataupun AMLA Dan yang kedua tentang keterangan dengar cakap Memandangkan keterangan, keterangan dengar cakap ni belum habis lagi hujahannya Ia akan disambung esok pagi oleh Tan Sri Syafiq. Maka hari ini kita cuba fokuskan sikit kepada keterangan uh, ataupun hujahan berkenaan dengan Akta Pengubahan Wang Haram Pengubahan wang haram ni adalah satu kesalahan yang agak teknikal Jadi saya akan cuba memberi penjelasan dalam bahasa yang mudah Tidak terlalu memberi terlalu banyak perincian ataupun details yang mungkin akan mengelirukan Tuan-tuan dan perempuan Kita cuba fahami apa dia pertuduhan Am Latfa yang dibawa terhadap Datuk Seri Najib Razak Daripada empat pertuduhan di bawah Seksyen 23 Akta SPRM Iaitu kesalahan Menyalahgunakan kedudukan untuk mendapatkan suapan Ada 21 kesalahan amlatfa yang juga dibawa terhadap Datuk Seri Najib Razak Kes uh, Datuk Seri Najib ini hari ini mahkamah membincangkan tentang 21 pertuduhan ini Datuk Seri Najib dikenakan pertuduhan di bawah seksyen 4 kurungan 1 kurungan 8 amla dan undang-undang uh, berkenaan dengan amla ni sudah pun sampai ke peringkat mahkamah persekutuan di mana ia telah pun diputuskan oh. oleh mahkamah persekutuan dalam kes public prosecutor lawan Kuala Dimensi Senyam Berhad terdapat empat perkara yang mesti dibuktikan oleh pihak pendakwaan jika mereka ingin mendapatkan satu sabitan bagi kesalahan amla Apakah empat perkara tersebut? Yang pertama mereka mesti menunjukkan bahawa ada satu aktiviti tidak sah ataupun aktiviti yang menyalahi undang-undang. Dalam kes Atuk Sri Najib ni mereka mengatakan bahawa empat pertuduhan menyalahgunakan kedudukan beliau untuk mendapat suapan itulah unlawful activity ataupun aktiviti yang tidak sah. Kemudian daripada situ daripada aktiviti tersebut mesti dapat hasil atau perolehan ataupun keuntungan ini dipanggil proceeds of unlawful activity jadi yang pertama kena ada unlawful activity yang kedua kena ada hasil atau perolehan daripada aktiviti tersebut dia mesti yang suatu yang secara khusus atau secara langsung terkait dengan aktiviti kesalahan yang dibuat kemudian yang ketiga dia memerlukan apa yang dipanggil dalam undang-undang sebagai actus reus. Apa-apa juga kesalahan jenayah dia mesti ada dua elemen ini. Dia mesti ada actus reus, dia mesti ada mens rea. Ini bahasa Latin kedua-duanya. Actus reus ni merujuk kepada perbuatan yang kita buat, perbuatan salah yang dibuat. Mens rea menunjukkan niat untuk melakukan salah semasa melakukan sesuatu kesalahan. Jadi dalam apa-apa kesalahan jenayah mesti ada kedua-duanya. Mesti ada perbuatan salah jenayah dan mesti ada niat untuk melakukan perbuatan salah tersebut semasa perbuatan itu dilakukan Jadi untuk aktor serius Perbuatan salah itu Ialah perbuatan mengubah wang haram itu sendiri Iaitu tindakan yang dikatakan Datuk Seri Najib dalam menerima, memindahkan dan menggunakan wang tersebut Ada tiga dia kata Dalam pertuduhan dia ada tiga Mula-mula pertuduhan -mula, -mula satu sehingga sembilan Datuk Seri, Datuk Seri Najib dikatakan menerima wang haram Dalam pertuduhan sembilan sampai Sebelas eh, sampai dua puluh satu Beliau dikatakan telah memindah dan menggunakan wang wang haram ini. Kemudian yang keempat, seperti yang saya katakan tadi, mesti ada elemen niat. Ini perkara yang keempat kena dibuktikan. Dia mesti buktikan bahawa datuk Sui Najib mempunyai pengetahuan bahawa wang yang datang itu bersumberkan kepada satu aktiviti yang salah dan beliau menggunakan ataupun melakukan satu perbu perbuatan dengan niat untuk mendapat manfaat daripada penggunaan wang haram. Jadi, setelah kita fahami empat perkara yang mesti dibuktikan dalam kes melibatkan Datuk Seri Najib ni, bagaimana kita menterjemahkan apa empat perkara yang mesti dibuktikan oleh pihak pendakwaan. Pertama sekali, pihak pendakwaan kena membuktikan satu kesalahan yang telah dilakukan oleh Datuk Seri Najib kesalahan ini yang di, yang dikatakan unlawful activity tadi. So pihak penawaan mempertaruhkan pertuduhan ketiga kes ini. Pertuduhan ketiga dalam kes Datuk Sri Najib ialah apabila beliau memberi surat sokongan kepada 1MDB untuk 1 Global Investment Limited di bawah 1MDB menerbitkan bond sehingga 3 bilion ringgit untuk digunakan. Jadi kesalahan beliau ialah memberi surat sokongan. Dan elemen yang kedua yang mesti dibuktikan bahawa daripada perbuatan tersebut sejumlah wang iaitu 681 juta USD ataupun 2.081 bilion telah masuk ke dalam akaun milik Datuk Seri Najib di M Islamic Bank di Jalan Raja Chulan. Perkara ketiga yang mesti ditunjukkan bahawa Datuk Seri Najib menggerakkan wang ini atau mengubah wang ha, ini. Ini dia dia menerima kemudian dia memindahkan atau menggunakan wang tersebut. Ini mesti dibuktikan dan dalam keadaan beliau mempunyai niat dan tahu bahawa sumber itu adalah dari sumber yang salah atau sumber yang haram berkenaan tuduhan ketiga ni kita telah pun sebelum ini membuat uh, penjelasan mengenai pertuduhan yang uh, perbuatan salah yang pertama dalam pertuduhan ketiga tapi yang sedang dibincangkan sekarang ni perbuatan salah yang kedua di dalam pertuduhan ketiga meskipun sedemikian kita kena ingat sebelum ini pihak pembelaan telah menyerang bertubi-tubi beberapa aspek dalam pertuduhan ketiga ni iaitu terdapat penduaan kependuaan di dalam pertuduhan ataupun kesalahan ada lebih daripada satu kesalahan jenayah yang dinyatakan dalam satu kertas pertuduhan pihak pembelaan telah berhujah bahawa itu dengan sendirinya menjadikan tuduhan itu tidak sah, maka jika tuduhan itu menjadi tuduhan tidak sah maka tidak ada kesalahan amla boleh berbangkit kerana prinsip teras dalam kes amla ini kalau sekiranya tidak ada kesalahan utama ataupun apa yang dipanggil kesalahan predikat kesalahan predikat ini adalah kesalahan jenayah yang tadi kita bincang maksudnya Datuk Sri Najib mesti menggunakan kedudukan dan pejabatnya untuk mendapat suapan itu kesalahan predikat dalam kes ini mahkamah dalam kes uh, Bilion Nova Senyam Berhad melawan pendakwa raya dan juga juga dalam kes Kuala Dimensi ya. Beberapa banyak kes yang yang menghuraikan perkara ini sudah pun menetapkan prinsip terasnya. Kalau tidak ada kesalahan predikat, maka tidak ada kesalahan amla yang boleh disangkutkan ok, maksudnya mesti bebas daripada kesalahan predikat akan bebas daripada kesalahan amla jadi sebab itu pihak pembelaan juga membangkitkan tentang segala bentuk uh, sangkalan yang mereka telah buat mengenai pertuduhan ketiga ini misalnya kependuaan uh, pertuduhan uh, kesalahan menggunakan andaian di bawah seksyen 232 uh, tidak ada kepentingan peribadi di pihak datuk sri najib dalam melakukan kesalahan tersebut macam-macam lagi di dihujahkan Tapi berkenaan dengan kesalahan 23.2 ini Penjelasan Datuk Seri Najib Semasa memberi keterangan di mahkamah adalah jelas Bahawa beliau benar memberi surat sokongan Surat sokongan ini diberikan di atas permintaan 1MDB Surat sokongan ini ditangani tanpa ada sebarang niat atau sebarang uh, motif uh, di sebaliknya surat Kemudian surat sokongan ini dibentangkan dua kali di kabinet dan diluluskan oleh kabinet Untuk untuk diisukan surat sokongan bagi penerbitan bond Yang memihak kepada 1GIL ataupun 1 Global Investment Limited Jadi ini penjelasan yang telah diberikan oleh Datuk Sunil Najib apa yang berlaku dalam kes ini? Kita tengok. Saya ulas sedikit apa yang pernah saya ulas sebelum ini supaya kita uh, tidak lupa atau lebih memahami. Dalam pertuduhan predikat yang dikemukakan terhadap Datuk Snin, ia mengatakan bahawa kesalahan predikat ini bahawa kamu di antara tarikh 22 Mac 2013 dan 10 April 2013 Telah melakukan kesalahan berikut Iaitu menggunakan jawatan dan pejabat kamu Bagi tujuan mendapat suapan Kesalahan dikatakan dilakukan Di... M Islamic Bank Jalan Raja Culan dan tarikh bagi dua perbuatan salah yang dikatakan dilakukan oleh Tun Haji ini terkeluar daripada tempoh yang dinyatakan dalam pertuduhan asal ha, kena ingat tu sekarang ni pihak penawaran nak kena buktikan kesalahan dilakukan di M Islamic Bank. Sedangkan dalam hujahan pihak pembelaan mereka mengatakan Datuk Seri Najib tidak pergi sendiri ke M Islamic Bank di antara tarikh-tarikh tersebut. Malah mungkin tidak pernah pergi ke M Islamic Bank Jalan Raja Culan. Ha, ini satu hujahan yang menarik dan perkara ini mesti dibuktikan oleh pihak uh, pendawaan. Dan pihak pendawaan mungkin akan bersandarkan kepada di antara tarikh-tarikh inilah sebenarnya wang masuk ke dalam akaun Datuk Seri Najib di M Islamic Bank. Maka sebab itu kesalahan dikatakan dilakukan di M Islamic Bank. Dan perkara ini jugalah yang dihujahkan oleh Peguam Bela Datuk Seri Najib dalam mengatakan bahawa ini menunjukkan ada kependuaan dalam pertuduhan. Kalau kesalahan itu ialah kesalahan menyalahgunakan jawatan dan kedudukannya untuk mendapatkan suapan. Perbuatan memberi surat sokongan itu berlaku di pejabat menteri keuangan dia bukan berlaku di um, M Islamic Bank perbuatan yang berlaku di M Islamic Bank ialah perbuatan menerima wang itu masuk ke dalam akaun beliau jadi itu adalah kesalahan di bawah Seksyen 16 sedangkan menyalahgunakan kedudukan adalah kesalahan di bawah Seksyen 23 jadi yang mana satu kesalahan yang beliau perlu membela diri kerana tidak begitu jelas membela diri terhadap kesalahan di bawah Seksyen 23 atau membela diri terhadap seksyen 16. Ha ini adalah um, pembelaan asas yang dibawa oleh pihak pembelaan terhadap semua pertuduhan yang dibawa terhadap masuk sebenarnya. Tapi kita tengok di sini, ada beberapa perkara yang menarik perhatian saya. Berkenaan dengan pertuduhan-pertuduhan di bawah akta pengubahan wang haram ini, kita fokus dulu kepada terserius atau perbuatan yang dikatakan salah. Untuk pertuduhan pertama sehingga 9, beliau dikatakan telah mengarahkan atau mengakibatkan wang sebanyak 681 juta USD ini dipindahkan ke akaun peribadi beliau. Tapi benarkah begitu? Di dalam hujahannya hujahan yang dikemukakan oleh pihak pembelaan, dia memberi satu gambaran yang berbeza sebenarnya. Wang yang datang daripada luar, kita sekarang sudah tahu bahawa wang ini datang daripada Tanore. Daripada Tanore dipindahkan ke akaun Datuk Sri Najib BM Islamik. Prosesnya bagaimana? Prosesnya ialah wang tersebut bila diterima, ya, bila diterima diterima ini maksudnya wang tersebut telah masuk ke dalam akaun di luar negara dalam nilaian USD sebelum dipindahkan ke Malaysia dalam nilaian ringgit dalam nilaian USD ini wang tersebut diletak di dalam sebuah akaun Di bank Wells Fargo Di New York okay? Dia masuk ke dalam Wells Fargo Di New York Dengan um, menggunakan nilaian US Dollar Kemudian baru ia akan diterjemahkan Dalam bentuk ringgit Pertukaran mata wang ke dalam bentuk ringgit Baru boleh dipindahkan ke M Islamic Akaun di Wells Fargo itu juga adalah Kepunyaan M Islamic Artinya akaun itu di bank Wells Fargo Tapi pemunya akaun tersebut adalah M Islamic. Jadi untuk mengarahkan wang tersebut dipindahkan daripada akaun ini akaun ni nama dia Nostro account kena faham tu istilah dia pelik sikit dia dipanggil Nostro account Nostro ni dalam bahasa latin maksudnya kita lah our our account Nostro account dia akan masuk ke Nostro account tersebut dan M Bank sahaja M Islamic Finance sahaja yang boleh menggerakkan wang tersebut dipindahkan dalam bentuk denominasi US dollar kepada bentuk ringgit Malaysia dan untuk melakukan demikian dia mesti ada arahan daripada pemunya akaun ataupun beneficiary ataupun penerima manfaat daripada wang tersebut iaitu Datuk Sunan Najib. Tetapi dalam kes ini tiada arahan diberikan oleh Datuk Sunan Najib supaya wang daripada nostro account berjumlah 681 juta USD itu dipindahkan ke dalam akaun M Islamic untuk uh, diterjemahkan ke dalam bentuk ringgit Malaysia 2.081 bilion untuk beliau gunakan perbuatan ter... tadi kita kena ingat bahawa perbuatan yang dikatakan dilakukan oleh Datuk Seri Najib ialah dia memindahkan tapi sekarang tidak ada keterangan yang menunjukkan bahawa beliau memindahkan tiga orang saksi daripada M Islamic Bank telah datang memberi keterangan iaitu Uma Devi saksi ke-37 pendakwaan Yap Waikiat saksi ke-38 pihak pendakwaan dan Joanna Yu juga saksi pendawaan saksi ke-41 artinya tiga orang saksi ini dibawa oleh pihak pendawaan dan mereka mengesahkan bahawa arahan untuk memindahkan itu mereka tidak pernah menerima sebarang arahan daripada Datuk Seri Najib untuk pemindahan wang tersebut Joanna Yu yang merupakan pegawai yang sebenarnya pegawai penghubung utara akaun tersebut dengan Datuk Seri Najib mengatakan bahawa orang yang memberikan arahan kepada beliau untuk memindahkan wang tersebut ke dalam akaun datuk Sri Najib adalah jolo dan ada satu lagi orang yang juga diberi mandat tapi mandat yang terhad untuk mengarahkan untuk hanya membuat sebakan cek dan juga untuk dapat pengesahan penyata akaun iaitu Nik Faisal kedua-duanya dalam pelarian kedua-duanya tidak dapat dibawa ke mahkamah oleh pihak pendakwaan dan keterangan ini datang daripada saksi-saksi pendakwaan bahawa inilah dua orang tetapi dalam kes ini dia menamakan Jolo sebagai orang yang memberi arahan Jadi atas arahan Jolo, wang tersebut dipindahkan daripada Nostro account di Wells Fargo Masuk ke dalam uh, M-Bank Daripada M-Bank masuk ke dalam akaun Datuk Sri Najib Akaun yang dipanggil akaun 9496 ni Jadi bukan Datuk Sri Najib yang memindahkan wang ini jadi ini hujahan yang dibawa oleh pihak pembelaan untuk menunjukkan bahawa Datuk Sri Najib tidak melakukan perbuatan ataupun actus serius memindahkan wang tersebut. Kemudian ada juga um, penjelasan yang diberikan oleh Nazaruddin bin Mat Kasim. Ini dibawa oleh pihak pembelaan. Dialah yang memberi penjelasan bagaimana pergerakan wang daripada akaun uh, M-Bank di Wells Fargo itu sehingga wang itu masuk ke dalam akaun Datuk Sri Najib. Jadi lengkaplah penjelasan yang diberikan oleh tiga saksi penawaan dan satu, satu saksi pembelaan yang menunjukkan bahawa Datuk Seri Najib tidak memindahkan wang tersebut. Ini hujahan pihak pembelaan berkenaan dengan akta serius. Kemudian timbul satu lagi masalah. Ini lebih kepada rungutan dan uh, aduan pihak pembelaan kenapa Datuk Seri Najib diberi layanan sebegini rupa. Beliau menghadapi sembilan pertuduhan tentang pemindahan. Tetapi bagaimana pertuduhan ini boleh menjadi 9 pertuduhan? Sebenarnya wang yang diterima daripada Tanori yang masuk ke Wells Fargo tu dia adalah dalam hanya dua transaksi. Dia ada 620 juta USD dan dia ada 61 juta USD. Dua transaksi masuk ke akaun tersebut. Tapi demi untuk mematuhi tahap kita punya regulation regulation bank negara regulation perbankan bank negara kita wang tu tidak boleh dibawa masuk dalam jumlah sedemikian dia mesti dipecah-pecahkan maka yang memecah-mecahkan wang ini adalah M-Bank sendiri ini diakui oleh uh, pegawai daripada M-Bank tadi Nazaruddin bin Mat ni dia kata jumlah besar ni dia tidak boleh pindahkan terus sebab dia akan memberi kesan kepada mata wang kita di pasaran Begitu juga penyiasan yang diberikan oleh Johan Ayu Jadi kerana itu Arahan daripada Bank Negara Pecahkan ia kepada Transaksi yang lebih kecil Untuk dipindahkan dari masa ke semasa Sebab itu pihak penawaan memilih tarikh Di antara tarikh ini dan tarikh ini Sembilan transaksi masuk Tapi kenapa Datuk Sri Najib dipertuduhkan dengan sembilan pertuduhan Bukan beliau yang memecahkan wang ini ke dalam bentuk Sembilan uh, jumlah yang lebih kecil yang dipindahkan dari masa ke semasa. Ini dilakukan melalui arahan bank negara dan dilaksanakan oleh M. Islamic Bank. Kenapa ada 9 pertuduhan terhadap Datuk Seri Najib? Ini dipersoalkan oleh pihak pembelaan. Mana perginya? Tu dibicara pihak pendakwaan untuk menggunakan section 164 di mana apabila sesuatu kesalahan itu berangkai membentuk satu transaksi maka dia boleh dibawa dalam satu kertas pertuduhan. Ha. Sepatutnya satu pertuduhan saja Sebab sembilan transaksi ini Ia berangkai daripada satu jumlah yang besar Dan rangkaian ini pun bukan dibuat oleh Datuk Seri Haji Jadi sepatutnya Seksyen 164 digunakan Pihak pendakwa boleh menyifatkan ini sebagai satu transaksi Dan uh, pertuduhan, hanya satu pertuduhan dibawa terhadap Datuk Seri Haji tapi seperti kata Tan Sri Syafi dalam hujahan beliau, Inilah yang dikatakan oleh pihak pembelaan selama ini Apabila tiba kes Datuk Sri Najib Maka tidak ada pertimbangan yang diberikan Kerana kes ini bermotifkan politik Itulah hujahan Tan Sri Syafi tentang perkara ini Now, berkenaan dengan uh, Men Seria pula Apakah Datuk Sri Najib tahu bahawa wang yang datang itu Bersumberkan wang yang salah Perkara ini kita sudah bincangkan sebelum ini Datuk Sri Najib menerima banyak penghantaran wang daripada Arab Saudi seperti yang dijanjikan oleh Raja Abdullah di antara tempoh tersebut. Tiba-tiba ada satu surat mengatakan ada pemindahan wang yang akan masuk. Tetapi wang yang masuk ini adalah wang yang masuk daripada Tanori. Datuk Sri Najib kata dalam keterangan dia dia benar-benar menjangkakan bahawa pindaan yang masuk ke dalam akaun beliau itu adalah berdasarkan surat pemindahan wang daripada Arab Saudi yang beliau terima. Sebelum ini beliau sudah pun menerima sumbangan-sumbangan daripada kerajaan Arab Saudi. Jadi bila terima surat yang ini, beliau menjangkakan bahawa sumbangan yang beliau terima 640 680 juta yang masuk ke akaun beliau ini juga adalah sumbangan daripada kerajaan Arab Saudi, bukan kerajaan keluarga diraja Arab Saudi seperti yang dijanjikan oleh Raja Abdullah. Tapi sebenarnya apa yang berlaku ialah terdapat penghantaran wang daripada Falcon Bank masuk ke dalam Tanori daripada Tanori masuk ke akaun Atok Najib ini adalah syarikat Tanori ini syarikat yang dikawal oleh Jolo uh, syarikat Tanori ini yang memindahkan wang masuk kalau kita masih ingat saya pernah memberi penjelasan bahawa 620 juta USD yang tidak digunapakai pakai oleh Atok Najib telah dihantar kembali ke Tanori Datuk Seri Najib menjangkakan Tanuri ini adalah syarikat yang dikawal dan dikuasai oleh keluarga dia Raja Arab Saudi tanpa beliau tahu sebenarnya Jolo adalah dalang yang menguasai akaun di Tanuri meskipun sedemikian wang yang datang daripada Tanuri ini Adakah ia daripada sumber yang haram? Kata pihak pendawaan dan teori mereka Wang yang masuk ke dalam Tanore ini Adalah wang daripada terbitan bond 1MDB yang diberi kulusan oleh Datuk Sri Najib yang dikeluarkan oleh One Global Investment Limited ha, tadi awal-awal kita ada cerita berkenaan dengan Datuk Sri Najib memberi satu surat sokongan untuk One MDB mengizinkan One Global Investment Limited menerbitkan bond sehingga setakat 3 bilion jadi teori kes pendawaan ialah bahawa wang ini sebenarnya adalah wang yang diterbitkan oleh wang gil masuk ke dalam akaun Tanore daripada itu dia masuk ke dalam akaun Datuk Seri apabila peguam-peguam pembelaan menyoal balas saksi-saksi pendakwa yang datang untuk memberi keterangan tentang aspek ini ada tiga orang semuanya tapi yang paling penting di antaranya ialah Adam dan juga Fu, Encik Fu akhirnya mereka mengakui bahawa mereka tidak boleh menyatakan dengan pasti bahawa wang itu datang daripada Wan GIL seperti mana yang mereka percaya selama ini kerana akaun Tanori sebelum menerima wang daripada Falcon ini menunjukkan ia adalah defisit ataupun negatif 680 pada masa sebelum mereka menerima duit jadi apabila duit itu masuk ke akaun Falcon dan akaun Falcon, dari akaun Falcon dia ke Tanori dia mencerminkan sebenarnya telah berlaku satu transaksi overdraft dibuat bila dia negatif pada jumlah sekian banyak kemudian jumlah itu dipindah masuk ke dalam akaun untuk menyamaratakan kedudukan wang ini ini adalah cerminan bahawa ia adalah satu facility overdraft jadi peguam bila telah bertanya dengan saksi-saksi yang datang sebelum mereka menyediakan carta perjalanan wang dan sebagainya dalam proses tracing yang mereka buat adakah mereka telah mendapat keterangan daripada Falcon Baik, ha, jawapan yang diterima ialah tidak. Mereka tidak pernah menyasat perjalanan wang ini yang bermula daripada Falcon. Jadi, pihak pembelaan menghujahkan di situ terdapat kecacatannya kerana untuk menyasat wang yang berada di dalam akaun Tanori, perlulah disiasat bagaimana wang tersebut mula-mula dipindahkan daripada Falcon ke dalam Tanori. Jadi, itu antara perkara, perkara penting yang hari ini diperhujahkan kita telah selesai membincangkan amlatfa ni dan pihak pembelaan telah pun menjawab ke semua elemen tersebut saya meringkaskan satu prosiding yang berlaku selama satu hari jadi mungkin tidak banyak details yang saya boleh kongsikan tapi setakat itu saya harap tuan-tuan dan puan, puan faham perjalanan prosiding pada hari ini sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh